Okay, selamat sejahtera dan selamat pagi. Saya ucapkan sekali lagi kepada para penonton dan para peserta, para pembentang. Okay, nama diberi Cikgu Goh Kok Ming dari SCKC Ciseng 2, Perak. Hari ini saya ingin membentangkan satu tajuk iaitu penggunaan permainan matematik bentuk 3D selaku sebagai bahan pembelajaran interaktif di sekolah rendah. Okay, di sini ada sedikit sebanyak tentang pengenalan. Sedia maklum, teknologi telah memainkan peranan yang sangat penting terutamanya dalam sewaktu pandemik dalam proses pengajaran dan pembelajaran yang dikatakan oleh Fulan and Quinn pada tahun 2019. Manakala penggunaan teknologi ini biasanya digunakan untuk menarik minat murid terhadap pengajaran dan pembelajaran yang dilakukan supaya guru dapat meningkatkan keperkesanan dari segi penyampaian isi pembelajaran kepada murid sama ada berada kelas ataupun di luar kelas berbantukan teknologi. Berdasarkan literatur, bahawasanya penggunaan teknologi mendatangkan kesan positif terhadap guru dan murid. Namun begitu, setelah meneliti literatur, kebanyakan adalah diadakan di sekolah rendah tapi jarang digaji terutamanya di sekolah kurang murid. Justeru itu, jurang pengetahuan ini mendorong saya selaku pengaji untuk melakukan kajian untuk menguji kesan penggunaan bentuk 3D selaku bahan interaktif aplikasi pintar terhadap pembelajaran dan motivasi murid di sekolah kurang murid, terutamanya dalam subjek matematik. Jadi dari segi sorotan literatur, murid dilaporkan lebih berfokus apabila pengajaran dan pembelajaran berbantukan teknologi. Manakala terdapat pengaji ataupun pakar mengemukakan bahawanya pengajian berbantukan teknologi memang dapat meningkatkan efektif murid, motivasi, tahap minat, tetapi dia tidak mempengaruhi pencapaian pembelajaran dalam kalangan murid. Justeru itu, ia juga menarik minat saya untuk meneroka secara langsung, secara berterusnya dan menguji kesan penggunaan aplikasi tersebut iaitu bentuk 3D terhadap pembelajaran dan motivasi murid di sekolah kurang murid. Dari segi objektif kajian, kajian ini dilakukan untuk menguji sama ada penggunaan tersebut iaitu bentuk 3D dapat memberi kesan terhadap pembelajaran dan tahap motivasi murid di sekolah kurang murid. Sedia maklum, sekolah kurang murid merupakan sekolah yang terdiri daripada murid kurang daripada 150 per sekolah. Untuk sejurus dengan objektif kajian, di sini terdapat dua soalan kajian iaitu adakah penggunaan bentuk 3D dapat memberi kesan yang signifikan terhadap pembelajaran dan motivasi murid di sekolah kurang murid dan adakah terdapat perbezaan yang signifikan antara penggunaan bentuk 3D dan penggunaan kaedah tradisional bagi kumpulan rapatan dan kumpulan kawalan. Dari dalam kajian ini, responden kajian terdiri daripada dipilih daripada dua buah sekolah kurang murid di negeri Perak dan seramai 60 murid yang berumur 12 tahun telah dijadikan sebagai responden kajian. Dan daripada 60 murid tersebut telah dibahagi secara lawak kepada 30 orang murid bagi kumpulan lawatan dan kumpulan kawalan. Yang ini berikut merupakan contoh gambar aplikasi yang telah dibangunkan berdasarkan model ADDIE dan digunakan untuk kajian kuasi eksperimen ini. Jadi dari segi reka bentuk kajian ini adalah berbentuk kuasi eksperimental dengan menggunakan ujian pra dan ujian prah paskah untuk menguji sama ada terdapat perbezaan dari segi pembelajaran dan soal seritik juga diadaptasi yang menggantungi 10 item berskala Likert 5 mata untuk menguji sama ada untuk menguji tahap motivasi sebelum dan selepas. Yang ini merupakan carta alih ataupun proses pelaksanaan kajian. Okay. So, selepas dilaksanakan kajian tersebut dalam lebih kurang 6 minggu, di sini ada sedikit keputusan kajian. Boleh dilihat, kedua-dua kumpulan tidak menunjukkan perbezaan pada peringkat awal berdasarkan skomin.
Manakala terdapat perbezaan antara kumpulan rawatan dan kumpulan kawalan selepas intervensi diperkenakan, iaitu yang penggunaan aplikasi pintar bentuk 3D selama sebulan. Habis tu kita buat lagi. Iaitu skomi kumpulan rawatan adalah lebih tinggi daripada kumpulan kawalan. Manakala kita lihat daripada keputusan kajian untuk motivasi, boleh dilihat secara keseluruhannya dia merupakan menunjukkan tahap motivasi murid adalah berada di tahap tinggi. Tetapi yang menarik adalah yang di sini scoring yang paling rendah sekali adalah bentuk 3D itu menjimatkan masa dan menyalin nota bagi murid. Jadi di sini menunjukkan murid walaupun kita menggunakan teknologi, dia tidak sesuai untuk boleh dikatakan kita nak menjimatkan masa ataupun kurang sesuai dikatakan untuk menjimatkan masa ataupun membantu murid untuk menyalin. Kalau kita ada teknologi, dia tak sesuai untuk memberi kemudahan bagi murid untuk menyalin nota. Jadi yang untuk skomi yang paling tinggi adalah item ke-10, iaitu murid lebih suka sekiranya sesi tersebut adalah menggunakan teknologi ataupun aplikasi pintar yang khas disediakan oleh ataupun dikustomiskan oleh guru. Jadi secara kesimpulannya, peserta kajian adalah lebih motivasi tinggi dalam proses pengajaran dan pembelajaran yang berbentukkan teknologi ataupun aplikasi ini. Jadi kesimpulannya, kajian ini menunjukkan teknologi memainkan peranan penting dalam proses pengajaran dan pembelajaran, dan dia membantu dalam meningkatkan pembelajaran dan motivasi murid. Jadi yang ni boleh dah memberi satu mengembangkan literatur dan menentukan jurang pengetahuan saya. Dan hasil analisis deskriptif soal selidik menunjukkan bahawa murid adalah lebih memotivasi tinggi apabila proses pengajaran dan pembelajaran berbantukan teknologi, iaitu bentuk 3D sebagai alat teknologi. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih Cikgu Goh Kokmi. Menarik kajian yang dilakukan tu, bentuk 3D, permainan berbentuk 3D. Okay, so adakah soalan-soalan daripada yang lain untuk Cikgu Goh? Adakah? Tak ada, saya nak tanyalah Cikgu Goh. Saya berminatlah, menariklah apa research kajian kamu ni kan, kira. Cuma saya nak tanya sebab tadi Cikgu ada mention bahawa kajian ini dilakukan di sekolah yang kurang murid kan? Ya, betul. Di mana pelajar adalah kurang daripada 100 ke 150 kurang murid tadi. Ya, betul. Sekiranya kajian ini dilaksanakan di sekolah biasa, adakah cikgu rasa dia punya impact itu sama? Sebab bila di bila dibuat, sebab bila meneliti yang literatur, biasanya dia buat di sekolah rendah yang which is not about under enrolled school, sekolah kurang murid. Saya rasa bila dia dilakukan, dia akan menunjukkan result yang sama. Mungkin dia akan menyokong balik hasil kajian ini. Mungkin juga dia tidak menyokong, dia akan kembali kepada menunjukkan tahap motivasi yang tinggi, tetapi dia tidak menyumbang kepada pembelajaran. Itu yang which is dia menarik minat kepada saya lah, sebab kita katakan teknologi dia akan meningkatkan pembelajaran, biasanya orang akan tanggapan gitu kan, tetapi di sekolah saya mungkin dia bila teknologi digunakan, dia dapat menarik dan dia terus menarik minat mereka, terus dia nak belajar. Sebab di sekolah kurang murid, dia hadapi satu masalah which is dia kurang didedahkan kepada benda-benda macam ni. Okay, mungkin in future kita boleh buatlah kan, di sekolah yang murid biasa lah, maksudnya kan, bukan daripada yang sekolah kurang murid kan. Okay, ada yang boleh buat comparative antara dua result tu lah. Betul.
Sebab kadang masa tadi cikgu bentang kurang murid tu, first tu saya macam tertanya-tanya jugalah kan, kurang murid tu kalau di sekolah biasa macam mana pula dapatan dia kan? Ya, betul. Itu macam first phase lah. Habis-habis tu sebab yang ni saya sempat lakukan sebelum pandemik. Itulah bersyukurlah sebelum pandemik dapat kumpul data. Terima kasih doktor, mungkin saya habis saja, mungkin kita kembali ke sekolah, mungkin saya akan laksanakan kajian seterusnya di sekolah biasa, harian, sekolah harian biasa untuk dapatkan data, bolehlah buat perbandingan komparatif antara dua ni. Betul. Terima kasih doktor. Okay. Ada yang lain-lain lagi ke soalan nak tanya? Tak ada eh? Okey, kalau tak ada, terima kasih banyak-banyak Cikgu Goh. Okey, kita teruskanlah dengan pembentang yang kedua, iaitu Dr. Nurhana binti Muhammad Saad daripada SMK Puteri Seadong, Kelantan, dengan tajuk beliau iaitu penggunaan geometri smart kit dalam meningkatkan penguasaan konsep poligon bagi murid tingkatan 2 Al-Bukhari. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, kita persilakan Dr. Nurhana. Terima kasih Tuan Moderator Dr. Farah Muhammad Zain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan membentangkan kajian tindakan yang bertajuk penggunaan geometri smart kit meningkatkan penguasaan konsep poligon dalam kalangan murid tingkatan 2 Al-Bukhari. Saya Dr. Nurhana binti Muhammad Saad dan rakan pengkaji Cikgu Wan Nur Silawati binti Wan Mamat dari SMK Puteri Seadong, Bacok, Kelantan. Sebagai pengenalan, guru kreatif mampu melahirkan murid sebagai pembelajar aktif. Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025 merupakan satu manifestasi transformasi pendidikan yang bersifat komprehensif dan dinamik untuk meningkatkan kualiti pendidikan dan keberhasilan murid. Pembelajaran geometri dikatakan dapat menyelesaikan masalah dan aplikasi dalam situasi sebenar yang semakin kompleks. Abdul Halim Abdullah dan Effendi Zakaria 2010. Game-based learning atau pembelajaran berasaskan permainan dapat meningkatkan prestasi dan pencapaian murid melalui peningkatan efektif, kognitif dan perubahan sikap yang positif. Covisto dan Hamari 2019, Seller dan Homner 2019. Kita lihat kepada pernyataan masalah. Melalui jelajah pembelajaran atau learning walk, didapati guru kurang kreatif semasa sesi PDPC manakala murid kurang aktif semasa sesi pembelajaran sedang berlangsung. Berdasarkan ujian topikal poligon pula, didapati tiada murid yang mendapat A. 5 murid mendapat E dan seorang murid yang mendapat F, meliputi 23% kumpulan 6 orang ini. Kemudian 20 orang murid meliputi 77% ya, memperoleh grade B, C dan D. Kemudian berdasarkan temubual daripada 3 orang murid, okay, yang mendapat markah yang terendah tadi, telah mengatakan mereka susah nak faham, susah nak ingat dan mereka sekadar hafal sahaja tentang topik tentang konsep polygons tersebut. Baik, fokus kajian. Baik,
kajian ini adalah berpandukan kepada game based learning atau GBL, satu pembelajaran berasaskan permainan di mana pembelajaran ini dilakukan secara santai dan menyeronokkan dengan bimbingan rakan sebaya untuk memahami konsep polygon. Dan GBL mampu memupuk semangat kreatif, kritis, komunikatif, kolaboratif, karakter dan kewarganegaraan secara berpasukan. Geometry Smart Kit ini adalah merupakan himpunan tiga kit yang sentiasa ditambah baik, iaitu yang pertama adalah Geometry Puzzle, kedua adalah kit bagi Geometry Roll dan yang ketiga adalah kit Geometry Flash Card. Baik, seterusnya kita lihat kepada objektif dan persoalan kajian. Objektif utama kajian ini adalah untuk meningkatkan kefahaman dan penguasaan ya topik poligon pelbagai aras dengan menggunakan Geometry Smart Kit. Persoalan kajian pula, adakah Geometry Smart Kit dapat meningkatkan kefahaman murid dalam topik poligon pelbagai aras? Peserta kajian yang terlibat adalah seramai 6 orang murid tingkatan 2 Al-Bukhari yang memperoleh grade E dan F. Baik, seterusnya untuk tindakan yang dijalankan, kajian ini merujuk kepada model Kurt Lewin 1946. Terdapat 4 langkah iaitu merancang, bertindak, memerhati dan mereflek. Kita lihat proses pelaksanaan tindakan. Langkah 1 dan 2 iaitu merancang dan bertindak. Pengkaji telah melakukan sesi perbincangan ya bersama-sama rakan pengkaji dan juga peserta kajian. Pengkaji juga membuat analisis ya, analisis keperluan dan merancang untuk menambah baik kaedah PDPC bagi memenuhi keperluan peserta kajian. Seterusnya, pengkaji membimbing murid menggunakan Geometry Smart Kit secara berperingkat. Kit yang pertama iaitu kit Geometry Puzzle untuk membina soalan yang dibina sendiri oleh murid menggunakan crossword puzzle, okay, menggunakan aplikasi Google Crossword Puzzle Generator. Kemudian untuk kit yang kedua iaitu Geometry Roll digunakan untuk mengingat kembali tentang konsep polygon. Dan kit yang ketiga iaitu Geometry Flash Card untuk menguji kefahaman peserta kajian tentang konsep poligon pelbagai aras. Baik, seterusnya langkah yang ketiga adalah memerhati. Peserta kajian dikehendaki mengulang-ulang kit 1, kit 2 dan kit 3 manakala pengkaji memerhati setiap langkah yang dilakukan oleh peserta kajian dan menganalisis markah yang diperoleh daripada ujian pra dan pasca. Dan langkah yang terakhir adalah langkah yang keempat iaitu merefleks. Okay, pengkaji sentiasa mengubah suai dan menambah baik kandungan dalam setiap kit geometri agar ia sesuai digunakan oleh semua peserta kajian. Pemurnian dan juga penambahbaikan soalan pelbagai aras juga dilakukan oleh pengkaji dan penghargaan okay, diberikan kepada murid paling aktif yang melibatkan diri dalam sesi permainan semasa di dalam kelas. Seterusnya kita lihat metodologi kajian. Untuk reka bentuk kajian, okay, kajian ini menggunakan kaedah campuran iaitu kuantitatif dan kualitatif yang saling melengkapi antara satu sama lain. Ya. Creswell 2014. Seterusnya bagi analisis data, data kuantitatif, pengkaji telah menganalisis dokumen iaitu ujian pra dan pasca serta melakukan pemerhatian. Untuk analisis data kualitatif pula, pengkaji telah membuat analisis terhadap instrumen temubual terhadap tiga orang peserta kajian tersebut. Seterusnya adalah kaedah penyemakan data. Pengkaji menggunakan triangulasi data menggunakan pelbagai sumber yang berbeza untuk data yang lebih signifikan. Nuraini Idris 2013. Seterusnya kita lihat dapatan kajian.
Berdasarkan markah, perbezaan markah ujian pra dan ujian pasca, kita dapati min markah yang meningkat ya pada ujian pra iaitu 44.2 dan meningkat ujian pasca sebanyak 90 markah. Ini menunjukkan telah berlaku peningkatan min markah sebanyak 45.8%. Seterusnya, berdasarkan dapatan temubual pula, murid ataupun peserta kajian telah menyatakan sangat seronok, mereka suka aktiviti kuis yang mencabar, mereka mudah ingat dan mereka semakin berani mencuba kerana mereka ada rakan yang sedia membantu. Dan dapatan yang ketiga, berdasarkan pemerhatian, jelas, okay, pengkaji jelas dapat melihat peningkatan elemen kompetensi dalam kalangan peserta kajian melibatkan attitude iaitu sikap, kemudian skill iaitu kemahiran dan juga knowledge iaitu pengetahuan. Seterusnya, peserta kajian juga dilihat semakin berkeyakinan membantu rakan menjadi pembelajar aktif. Seterusnya, kita lihat refleksi dan cadangan tindakan susulan. Untuk refleksi, pengkaji berkeyakinan bahawa geometri smart kit ini telah memberi impak positif yang signifikan terhadap kefahaman tentang konsep poligon. Dan pengkaji juga bersyukur kerana dapat melihat perubahan di mana peserta kajian lebih berkeyakinan, lebih bersedia untuk membimbing dan memimpin rakan sebaya mereka semasa berada di dalam kelas. Dan akhir sekali, pengkaji juga dapat melihat ya perubahan suasana pembelajaran yang sangat ceria dan kompetitif telah berjaya diadakan semasa sesi pembelajaran. Seterusnya, bagi cadangan tindakan susulan, pengkaji mencadangkan ya agar geometri smart kit ini sentiasa ditambah nilai kepada bentuk-bentuk permainan interaktif yang lebih menarik dari semasa ke semasa. Dan seterusnya, game based learning atau pembelajaran berasaskan permainan ini perlu diperluas kepada topik-topik lain dalam mata pelajaran matematik atau subjek-subjek lain juga. Dan pengkaji juga mencadangkan agar satu inovasi boleh dihasilkan berdasarkan geometri smart kit ini, mungkin dipilih salah satu kit yang sesuai untuk dijadikan satu inovasi. Dan sebagai akhirnya, rumusannya di sini, geometri smart kit amat berpotensi untuk disebarluaskan kepada guru-guru matematik sekolah menengah yang mengajar tingkatan 1 hingga tingkatan 3, di samping boleh digunakan oleh semua guru semasa mengisi ruang masa guru ganti iaitu relief di kelas agar dipenuhi dengan aktiviti yang penuh bermakna. Itu sahaja daripada kami, Geometri Smart Kit dari SNK Puteri Sadong. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih Dr. Nur Hana. Memang kita tidak dapat dinafikan lah sekarang bahawa game based learning ni semakin menjadi tumpuan para pendidik sebab banyak benefit yang kita dapat bila kita buat game based learning ni. Okay. Adakah soalan daripada yang lain untuk Dr. Nurhana? Saya rasakan menarik research yang dibuat geometri smart kit. Nama pun dah menarik. Adakah soalan-soalan yang ingin ditanya? Tak ada eh? Dr. Nurhana, saya tanyalah. Okey, Dr. Nurhana. Tadi apa yang saya perasan geometri
3 smart kit ni mungkin dilaksanakan sebelum COVID ni kot kan? Betul-betul, 2020. 2020, okey. Bila sekarang ni, situasi kita sekarang ni dengan COVID dan kita melaksanakan PDPR kan, semua cikgu pun melaksanakan PDPR, adakah Dr. Nohana merasakan bahawa geometri smart kit ni masih relevan ataupun masih boleh dilaksanakan walaupun ketika PDPR? Okey. Terima kasih Dr. Farah. Pada pendapat saya, sebenarnya geometri smart kit ini boleh juga digunakan semasa sesi PDPR ya, terutamanya apabila seseorang guru melaksanakan PDPR menggunakan online class, misalnya dia buat Google Meet atau Zoom class. Okey. Jadi antara kit yang paling sesuai yang menjadi favorite ya, yang saya katakan tadi boleh dijadikan sebagai satu inovasi adalah apabila murid terlalu excited untuk membina soalan sendiri menggunakan crossword puzzle generator tadi. Jadi maksudnya sebenarnya memang pelajar kita boleh buat di rumah pun. Okey, guru boleh bagi tugasan and then bimbing mereka sebab mereka perlu rujuk kepada buku teks dan juga buku lainlah jika berkaitan. Okey, cerita tentang konsep poligon tadi, misalnya bentuk ke sisi apa-apa berkaitan dengan poligon, jadi boleh lakukan pembelajaran secara pertandingan kumpulan even dalam online kelas. Tak ada masalah sebab mereka boleh bina, buat video and then post dalam grup boleh juga, ataupun buat masa dalam sesi PDPR tu bertanding masa tu juga boleh dilaksanakan okay, secara berkumpulan. Kiranya tiada masalah lah untuk kita laksanakan walaupun ketika COVID ni kan. Ya, tak ada masalah sebab memang kalau ikutkan dia lebih menarik. Sebab apa? Sebab budak rasa macam benda tu interaktif dan dia bina sendiri. Sebab benda ni GBL ni kita berasaskan game, okay, permainan, dan permainan tu guru sekadar bimbing saja. Okey, sedia bahan, kita bimbing and then murid sendiri yang membina. Itu yang sebenarnya yang budak terlalu excited lah. Mereka rasa seronok. Betul. Okey, terima kasih banyak-banyak Dr. Nohana. Dr. Nohana, saya nak tanya satu lagi, boleh? Okey. Boleh. Tanyalah sebab muat dunia punya kajian tindakan yang terbaik ni. Penggunaan geometri smart kit ni biasanya kita nak dari segi nak meningkatkan penguasaan konsep poligon dia. Sejauh manakah dia punya penguasaan yang telah dikuasai oleh dalam konsep poligon itu telah diboleh dirilik dengan dia punya penyelesaian masalah. Maksudnya soalan poligon ni apabila keluar dalam periksaan, dia biasanya dia bukan based pada konsep tapi based pada problem solving. Bagaimana dia boleh nak kita boleh nak meningkat dari segi pelajar tu boleh jawab soalan-soalan yang berkaitan dengan problem solving berkaitan dengan poligon. Ya. Terima kasih Dr. J. Samsudin. Okey, saya cuba jawab. Sebenarnya geometri smart kit yang saya buat ni hanyalah melibatkan 6 orang murid saja sebagai peserta kajian. Kemudian kami buat di dalam kelas untuk pelaksanaan yang meliputi 26 murid dan didapati itulah tadi nampak perubahan yang telah diceritakan tadi ya. Jadi pada pendapat saya lah, sebab sebenarnya dalam kajian ni kami cuma buat dari segi penguasaan konsep saja, konsep poligon tadi ya. Okey, jadi ada kuis yang kami buat, kuis, soalan-soalan berkaitan konsep-konsep poligon dan sebagainya. Dan saya juga berpendapat lah sekiranya base konsep ni okay, dikuasai oleh murid tingkatan 1 dan 2, sepatutnya mereka boleh menjawab soalan ini keluar semasa SPM nanti. Sebab soalan SPM nanti kalau kita perhatikan tidak banyak menggunakan konsep poligon yang beraras tinggi. Sebab dalam tu pun dia ada aras, aras rendah, sederhana dan tinggi. Tapi untuk poligon masih lagi relate dengan tahap mereka, iaitu mesti kembali kepada base ataupun asas matematik semasa murid di tingkatan 1 dan 2. Jadi sekiranya konsep-konsep tersebut dikuasai, di mana saya lihatlah berdasarkan sesi pembelajaran bersama-sama murid tingkatan 5, okey, bila kita bincang saja dia boleh recall terus, iaitu contohnya sudut,
and then bilangan ya, sebab mereka terus boleh gunakan rumus yang diberikan, misalnya bilangan polygons, okey, berapa sudut dalaman dia, berapa sudut keluarannya. Maknanya base konsep dikuasai semasa di tingkatan 1 dan 2 amat-amat membantu mereka untuk menjawab soalan ini semasa di tingkatan 5 nanti. Sebab di tingkatan 5 murid ni dia kognitif dia lebih tinggi, di mana dia boleh lebih mudah untuk relate. Basic dah ada. So apa-apa soalan yang dikaitkan tentang polygon lebih mudah untuk difahamilah, bagi membolehkan mereka menjawab soalan dalam ataupun pada peringkat SPM. Menjawab ke Dr. Din? Okey, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Okey, ada lagi ke soalan? Tak ada eh? Okey, kalau tak ada, terima kasih Dr. Nurhana. Kita terus ke pembentangan yang ketiga, iaitu Encik Abdul Razak bin Abdul Wahab daripada SMK Seri Gading Batu Pahat Johor. Dengan tajuk beliau menerapkan elemen merentasi kurikulum EMK pendidikan kewangan dalam aktiviti pembelajaran dalam kalangan pelajar 4 ST1 bagi mata pelajaran sains KSSM. Okay, tanpa melengahkan masa, dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Puan Moderator. Boleh dengar suara saya? Ya, boleh. Okay. Saya... Okay, saya Cikgu Abdul Razak bin Abdul Wahab, guru biologi dan sains dari SMK Seri Gading Batu Pahat Johor, akan membentangkan kajian saya bertajuk menerapkan elemen merentas kurikulum EMK pendidikan kewangan dalam aktiviti pembelajaran dalam kalangan pelajar 4 SP1 bagi mata pelajaran sains KSSM. Latar belakang kajian, bab 4 teknologi hijau dalam melestarikan alam merupakan salah satu bab baharu yang diperkenalkan dalam silibus mata pelajaran sains tingkatan 4 KSSM. Dalam bab ini, para pelajar didedahkan dengan topik-topik yang berkaitan dengan maksud teknologi hijau, sektor-sektor dalam teknologi hijau dan aplikasi teknologi hijau dalam kehidupan harian. Okay, salah satu sektor dalam teknologi hijau ialah sektor pengurusan sisa dan air sisa. Refleksi PDPC yang lalu. Situasi satu, okay, guru menanyakan bilangan pelajar yang mempunyai alat penapis udara dan alat penapis air di rumah dan fungsi alat-alat tersebut. 8 orang pelajar mempunyai alat penapis udara. 20 orang pelajar mempunyai alat penapis air di rumah, dan majoriti daripada pelajar ini mengetahui fungsi alat-alat tersebut. Situasi 2, guru menanyakan cara bagaimana untuk mengurangkan bahan pencemar dalam air sisa daripada sinki dapur. Okay, pelajar memberikan pelbagai cara yang sesuai, termasuk menapis air sisa daripada sinki sebelum dilepaskan ke longkang. Situasi 3, pelajar mempersoalkan keperluan untuk menapis air sisa daripada sinki. Okay, guru merancang aktiviti pembelajaran secara hands-on semasa kelas sains pada minggu berikutnya. Tinjauan literature. Menurut Ho 2007, in a laboratory activity, students develop skills that they can apply to other disciplines as well as battle a problem among the general public term, science literacy. Menurut Eva dan Joseph 2010, hands-on activity play a crucial role in IBSE because they are beneficially to promoting student interest and participation in science activity. The implementation of hands-on experiment develops student knowledge and skill in a constructivist way. Menurut Ben Wei, 1984, Subcommittee on Research and Science Education 2007, knowledge of science is an important part of science literacy. An active teaching method such as lab activities can be useful in imparting knowledge. Menurut Akumura dan lain-lain, 2009, engaging and relevant laboratory activity improve student engagement in science.
Fokus kajian. Satu, membantu pelajar menguasai topik sektor pengurusan sisa dan air sisa bagi mata pelajaran sains dengan menjalankan aktiviti pembelajaran secara hands-on, membina alat penapis air sisa rentas. Dua, mewujudkan suasana pembelajaran yang menyeronokkan dalam proses PDPC sekaligus menarik minat para pelajar terhadap topik yang dipelajari, seterusnya mencapai objektif pembelajaran yang dengan lebih berkesan. Objektif kajian. Objektif umum untuk mempelbagaikan aktiviti pembelajaran sains secara hands-on di dalam bakma sains dengan penerapan elemen merentas kurikulum EMK, pendidikan keuangan. Objektif khusus. Satu, untuk meningkatkan tahap kefahaman dan penguasaan pelajar untuk menjawab soalan dalam topik sektor pengurusan sisa dan air sisa. Dua, untuk menggalakkan pelajar berfikir secara kritis, berkolaborasi dan berkomunikasi semasa menjalankan aktiviti pembelajaran sains secara hands-on. Tiga, untuk menerapkan elemen merentas kurikulum EMK, pendidikan keuangan, dalam aktiviti pembelajaran sains. Kumpulan sasaran kajian. Kajian ini melibatkan 31 sampel yang terdiri daripada pelajar tingkatan 4 SE1 di SMK Segading Batu Pahat Johor. Model kajian. Kajian ini dilaksanakan dengan berpandukan model kajian tindakan yang diperkenalkan oleh Chemist dan McTaggart 1988, iaitu gelung kajian tindakan. Perancangan kajian. Satu, metodologi kajian. Untuk objektif satu, metodologi kajian yang digunakan ialah soalan ujian pra dan ujian pasca. Untuk objektif kajian dua, metodologi kajian yang digunakan ialah pemerhatian guru dan borang senarai bahan. Manakala untuk objektif tiga, metodologi kajian yang digunakan ialah pemerhatian guru dan borang jual-beli. Dua, penyediaan bahan aktiviti pembelajaran. Jadual dan gambar menunjukkan bahan, sumber dan kos. Jumlah keseluruhan kos ialah RM27.50. Tiga, kerangka pelaksanaan kajian. Jadual menunjukkan kerangka kerja pelaksanaan kajian. Jumlah anggaran masa untuk kajian ini ialah 120 minit bersamaan dengan 4 masa PDPC. 4. Ujian pra. Jadual menunjukkan soalan dan markah diperuntukkan bagi setiap soalan. Jumlah markah ialah 10. Pelaksanaan kajian. 1. Carta alih dan gambar menunjukkan aktiviti perbincangan kumpulan. 1. Pemilihan bahan. 2. Carta alih dan gambar menunjukkan aktiviti perbincangan kumpulan 2, pendidikan keuangan. Setiap kumpulan diperuntukkan GT money RM150 untuk membeli bahan. Gambar menunjukkan pelajar berfikir secara kritis, berkolaborasi dan berkomunikasi dalam kumpulan untuk membuat pemilihan bahan yang diperlukan. Gambar menunjukkan pelajar membuat pembelian bahan menggunakan GT money. 3. Carta alih dan gambar menunjukkan aktiviti perbincangan kumpulan 3. Gambar menunjukkan pelajar berfikir secara kritis, berkolaborasi dan berkomunikasi dalam kumpulan untuk membina penapis IC serengkas menggunakan bahan yang telah dibeli. Gambar menunjukkan warna dan kehadiran benda asing dalam sampel IC serengkas. Gambar menunjukkan sampel alat penapis air sisa ringkas yang dihasilkan oleh pelajar. Analisis kajian. Satu, analisis ujian pra dan ujian pasca. Gambar menunjukkan sampel ujian pra dan ujian pasca 1. Gambar menunjukkan sampel ujian pra dan ujian pasca 2. Jadual menunjukkan skor markah ujian pra, skor markah ujian pasca dan beza skor markah. Peratus skor markah ujian pra ialah 29.6%, peratus skor markah ujian pasca 79.4%. Ini menunjukkan peningkatan skor markah pelajar dengan peratus beza skor markah ialah 49.8%. Dua, analisis aktiviti perbincangan kumpulan 1, gambar menunjukkan sampel borang senarai bahan daripada 3 kumpulan yang berbeza. Jadual menunjukkan pemilihan bahan daripada setiap kumpulan. Ini menunjukkan pelajar kurang memahami fungsi sesuatu bahan untuk membina alat penapis
air sisa ringkas. Ini menyebabkan pembaziran bahan dan kos, terutamanya sumber bahan semula jadi. Tiga, analisis aktiviti perbincangan kumpulan dua. Gambar menunjukkan sampel borang senarai jual beli menggunakan GT Money. Jadual menunjukkan jumlah bahan yang telah dibeli dan peratus penjimatan bagi setiap kumpulan. Kumpulan tujuh dipilih sebagai kumpulan terbaik amalan penjimatan dengan peratus penjimatan tertinggi iaitu 40%. Ganjaran telah diberikan kepada setiap ahli kumpulan tujuh. Empat, analisis aktiviti perbincangan kumpulan tiga. Jadual menunjukkan beberapa soalan daripada pelajar. Guru telah memberi respon dan bimbingan kepada pelajar. Lima, analisis perbentangan kumpulan. Berdasarkan perhatian guru, pelajar telah berjaya berfikir secara kritis, berkolaborasi dan berkomunikasi untuk membentangkan hasil binaan penapis air sisa ringkas berdasarkan aspek yang telah ditetapkan. Enam, analisis uji kaji. Gambar menunjukkan sampel uji kaji alat penapis air sisa ringkas dari beberapa kumpulan. Gambar menunjukkan tiga alat penapis air sisa ringkas terbaik kerana hasil tapisan air sisa lebih jernih berbanding kumpulan yang lain. Alat penapis air sisa ringkas terbaik ialah daripada kumpulan empat. Ganjaran telah diberikan kepada setiap ahli kumpulan empat. Kesimpulan satu, berdasarkan analisis skor markah ujian pra dan ujian pasca, didapati bahawa aktiviti pembelajaran sains secara hands-on ini telah berjaya meningkatkan tahap pemahaman dan penguasaan pelajar untuk menjawab soalan dalam topik sektor pengurusan sisa dan air sisa. Kesimpulan dua, berdasarkan perhatian guru dan analisis borang senarai bahan, aktiviti pembelajaran sains secara hands-on ini telah berjaya menggalakkan pelajar berfikir secara kritis, berkolaborasi dan berkomunikasi dalam aktiviti perbincangan kumpulan. Tiga, berdasarkan perhatian guru dan analisis borang jual beli, aktiviti pembelajaran sains secara hands-on dengan menggunakan GT Money telah berjaya menerapkan elemen meretas kurikulum EMK pendidikan kewangan dalam kalangan pelajar tentang penjimatan amalan penjimatan kos. Berikut adalah cadangan kajian seterusnya, penerapan elemen meretas kurikulum EMK keusahawanan, dan yang kedua penerapan elemen meretas kurikulum EMK kelestarian global. Slide ini adalah menunjukkan bibliografi kajian ini. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih Cikgu Abdul Razak daripada Johor. Okay. Ada soalan ke untuk Cikgu Abdul Razak? Ada soalan untuk ditanyakan? Kursus ni apa baru ya cikgu Razak? Topik yang dipilih tadi tu. Dalam silibus saya dekat tempat KSSM ni satu bab yang baru lah yang dimasukkan. Oh, baru dimasukkan lah, kiranya belum kiranya cikgu baru pertama mengajar kursus ni ataupun sebelum baru pertama kalilah. Okay. Sebab tu lah tengok elemen nak terapkan pendidikan kewangan tu dalam kita nampak macam satu dua benda yang berbeza lah, sistem kewangan dengan sisa pepejal tu kan. So bila tadi dapat bila tunjuk apa metodologi dengan dapatan tu, baru kita boleh nampak lah relate dia tu apa elemen pendidikan kewangan tu untuk topik yang dipilih kan. So tahniah Cikgu Abdul Razak. Kalau tak ada apa-apa soalan, kita boleh teruskan kot dengan kalau ikutkan yang ni adalah pembentang terakhir kita pada sesi sidang satu, iaitu Dr. Syamsuddin bin Muhammad daripada IPG Kampus Kota Baru Kelantan. Okay, dengan tajuk kesediaan guru STEM
melaksanakan pendidikan STEM di sekolah pesisir pantai. Okey, tanpa membuang masa, dipersilakan Dr. Syamsuddin. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Moderator dan juga kepada rakan-rakan pembentang bilik satu sidang pertama pada pagi ini. Sekejap deh saya untuk present. Ya, boleh-boleh. Boleh nampak agak? Boleh nampak. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, pada pagi ini saya akan membentangkan satu kajian ringkaslah. Saya rasa satu kajian ringkas berkaitan dengan kesediaan guru STEM melaksanakan pendidikan STEM di sekolah pesisir pantai di negeri Kelantan yang diselakan oleh saya bersama dengan Ketua Jabatan Sains Teknologi dan Matematik STEM IPG Kampus Kota Baru. Okey, sebagaimana yang kita ketahui bahawa STEM adalah singkatan atau akronim daripada perkataan Sains, Teknologi, Engineering dan juga Mathematics. Okey, pendidikan STEM adalah pendekatan pengajaran mereka antara salah satu sama lain atau lebih elemen STEM atau juga antara disiplin ilmu lain dengan satu elemen STEM. Bekerja 4/2011, pendidikan STEM didefinisikan oleh Majlis Sains Negara pada 2017 bersetuju bahawa pendidikan STEM boleh didefinisikan sebagai pembelajaran bersepadu disiplin STEM yang mengaplikasikan konteks dunia sebenar dengan menghuburkan institusi pendidikan, komuniti dan juga industri bagi melahirkan bakat dan juga masyarakat berliterasi STEM ke arah memajukan pembangunan ekonomi negara. Okay, pelaksanaan pendidikan STEM menyarankan pada tiga elemen utama iaitu memfokuskan kepada pengetahuan, kemahiran dan juga nilai yang diintegrasikan dalam mata pelajaran STEM melalui pendekatan inquiry ataupun penemuan, pembelajaran berasaskan projek, project-based learning dan juga problem-based learning, pembelajaran bermasalah dalam konteks dunia sebenar, KPN 2016. Okey, STEM, mengapa STEM itu penting? Ia adalah merupakan agenda utama KPM yang dinyatakan dengan jelas di dalam PPPN 2013-2025 dalam anjakan satu yang menyatakan bahawa menyediakan kesemerataan akses kepada pendidikan berkualiti dan bertaraf antarabangsa. Terdapat empat kepentingan elemen STEM. Yang pertama ialah untuk kerjaya di masa hadapan. Yang kita sedia maklum pada masa sekarang ini, dunia global sekarang ini ialah menuju ke arah revolusi IR 4.0. Maka kita perlu menyediakan generasi pada masa sekarang ini untuk ke arah IR 4.0 lah. Jadi yang kedua, membina sikap saintifik yang sebagaimana kita tengok sekarang ini berlakunya pengurangan pelajar yang berminat dalam bidang sains. Jadi mereka telah lari kepada bidang sastra. Jadi kita nak membina sikap supaya pelajar itu meminati aliran sains ataupun aliran STEM ni. Yang ketiga, membantu berfikir secara kreatif dan kreatif untuk membentuk pelajar yang berfikiran kebat dan juga melahirkan masyarakat yang inovatif dan kompetentif. Jadi pendidikan STEM penting dalam mendidikkan murid menghadapi cabaran dan berdaya saing di peringkat global. Okey, pendekatan pendidikan STEM diselaraskan sebagaimana yang telah dinyatakan tadi ialah pembelajaran berasas kepada tiga, pembelajaran berasaskan inquiry di mana murid menemui dan menemui pengetahuan dan penyelesaian baru melalui proses penerokaan sesuatu permasalahan yang ditimbulkan. Yang kedua, pembelajaran berasaskan masalah iaitu problem based learning, iaitu murid mencari penyelesaian logik dan berkongsi hasil dapatan dan memperoleh pengalaman yang cukup bermakna. Yang ketiga, pendekatan berasaskan project-based learning memberi peluang untuk murid mengambil bahagian, membuat melaksanakan kajian dan juga mereka bentuk dan menghasilkan penyelesaian daripada projek yang dihasilkan. Jadi, mengikut Sender 2009 dengan Stockman 2012 mengatakan mengembangkan kemahiran penyelesaian masalah, menggalakkan murid, menggalakkan pembelajaran berasaskan murid, mencukil
kemahiran berfikir aras tinggi dalam kalangan murid. Apabila kita melaksanakan pendekatan ketiga pendekatan ini, ia akan menghasilkan ketiga-tiga kesan yang di bawah ni. Okey, berkaitan dengan kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM, dalam kajian ini kesediaan guru adalah merujuk kepada kesediaan seseorang guru melaksanakan kurikulum ataupun pendidikan STEM. Dari segi aspek pendidikan guru merupakan cabaran utama guru dalam melaksanakan pendidikan STEM, ia dikaitkan kajian Jekri dengan HAN 2020. Boset dengan Asnawi 2020 mengatakan guru yang bermotivasi dan mempunyai kesediaan yang tinggi akan lebih berkeyakinan dan cenderung untuk menerima tugas yang telah dipertanggungjawabkan. Selain pada itu, kita juga dari aspek dimensi yang kita akan kaji dari kesediaan guru itu, kita tengok dimensi dari pengetahuan tentang pendidikan STEM dalam kalangan guru. Kajian oleh Nur Fatahiyah dan juga Siti Nurdiana 2020, guru perlu mengetahui bagaimana pendidikan STEM dilaksanakan di dalam bilik rajah selain daripada mengetahui maksud dan ciri-cirinya. Dapatan kajian oleh Jekri dengan HAN 2020 mendapati bahawa kekurangan pengetahuan merupakan cabaran utama dalam pelaksanaan PDP STEM. Dapatan kajian ini juga menunjukkan cabaran pelaksanaan PDP STEM adalah pada tahap yang sederhana. Itu adalah kajian oleh Jekri dengan HAN 2020. Dari segi sikap guru terhadap pendidikan STEM, okey, kita tengok sikap positif dalam diri seorang guru akan menghasilkan kesediaan yang diharapkan untuk melaksanakan suatu perubahan. Sikap guru dapat memberi pengaruh yang besar kepada kerjaan proses PDP di dalam bilik darjah. Transformasi sikap guru terhadap pendidikan STEM menentukan tahap perubahan amalan pengajaran seseorang guru. Dapatan kajian oleh Nur Fatahiyah dan Siti Nurdiana 2020 yang dilaksanakan di sekolah di Selangor di dalam area Kuala Lumpur menunjukkan terdapat hubungan positif yang signifikan antara kesediaan guru untuk melaksanakan pendidikan STEM dengan tahap pengetahuan dan sikap guru tentang pendidikan STEM. Kajian ini dijalankan atas guru sains dan matematik di sekolah rendah kawasan bandar yang memiliki kemudahan infrastruktur ICT dan capaian internet yang baik dan menyokong pelaksanaan pendidikan STEM. Justru daripada kajian yang tersebut, saya mengambil bahawa timbul persoalan apakah tahap kesediaan guru sekolah di sekolah pesisir pantai. Dan saya fokuskan di pesisir pantai negeri Kelantan yang umumnya kita ketahui bahawa kemudahan infrastruktur ICT dan juga pencahayaan itu yang agak kurang memuaskan pada masa ini. Okey, kajian metodologi. Kajian ini bertujuan untuk menapasti kesediaan guru STEM dalam melaksanakan pendidikan STEM. Kajian juga menapasti sama ada pengetahuan guru tentang pendidikan STEM dan sikap guru terhadap pendidikan STEM memberi kesan ataupun tidak kepada kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM. Okey, kajian reka bentuk kajian ialah pendidikan kuantitatif secara kaedah tinjauan rentas yang saya edarkan borang soal sendiri melalui kaedah Google Form. Sebab kajian ini dilaksanakan dalam tempoh PKP, maka saya menggunakan kaedah Google Form untuk mengedarkan soal selidik untuk dijawab oleh semua guru-guru di sekolah merendah dan juga sekolah menengah pesisir pantai negeri Kelantan melibatkan 4 PPD iaitu PPD Tumpat, Kota Baru, Bacuk dan juga Pasir Putih. Okey, analisis deskripsi yang menggunakan analisis deskriptif dan juga korelasi Pearson, responden kajian teknik persampulan secara rawat berserata hanya berfokus pada guru-guru yang mengajar subjek di sekolah rendah ialah subjek matematik, sains dan juga RBT, manakala di sekolah menengah melibatkan guru yang mengajar subjek sains dan juga subjek sains tulen dan juga sains dan juga matematik, sama ada melibatkan matematik tambahan ataupun matematik moden. Responden yang telah dipilih adalah seramai 307 orang responden yang telah menjawab soal sidik yang telah diedarkan. Okey, instrumen kajian saya ambil terus daripada kajian Nur Fatahiyah dan Siti Nurdiana yang hanya merubahkan sedikit, hanya berlaku sedikit ada perubahan pada instrumen kajian tersebut, iaitu bahagian A melibatkan demokrasi sekolah dan juga responden. Bahagian B melibatkan tahap mengukur tahap pengetahuan tentang pendidikan STEM dalam kalangan guru, mengukur sikap guru terhadap pendidikan STEM dan juga yang terakhir mengukur tahap kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM.
Okey, soalan untuk dapatan soalan kajian pertama, apakah tahap pengetahuan guru tentang pendidikan STEM, tahap sikap guru terhadap pendidikan STEM dan juga tahap kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM di Sekolah Pusat Sepantar. Saya ringkaskan, kita dapati bahawa pengetahuan tentang pendidikan STEM dalam kalangan guru STEM di Sekolah Pusat Sepantar adalah pada tahap yang tinggi dengan min 3.70, begitu juga dengan sikap berada pada tahap yang tinggi iaitu 3.91. Walau bagaimanapun, oleh kerana kedua-dua dimensi ini, walaupun dimensi pengetahuan dan juga sikap ini tinggi, namun kesediaan melaksanakan pendidikan STEM ialah pada tahap yang sederhana iaitu pada min 3.45. Ini cukup menariklah bagi saya. Okey, soalan kajian yang kedua, adakah terdapat hubungan yang signifikan antara kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM dengan pengetahuan guru tentang pendidikan STEM dan juga sikap guru terhadap pendidikan STEM? Iaitu, terdapat hubungan positif yang signifikan dan kuat antara kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM dengan pengetahuan guru tentang pendidikan STEM dengan nilai korelasi Pearson ini adalah 0.74 dan sikap guru terhadap pendidikan STEM pada nilai R ialah sama dengan 0.76. Kita dah tadi kita dapati bahawa hubungan antara kesediaan dengan sikap tu sedikit lebih tinggi berbanding dengan hubungan kesediaan dengan pengetahuan. Manakala untuk soalan kajian ketiga, adakah terdapat hubungan signifikan antara kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM dengan pengetahuan dan juga sikap berdasarkan juga pengalaman mengajar. Jadi saya ambil juga pengalaman mengajar. Pengalaman mengajar ni kita pecahkan kepada dua kategori, iaitu guru yang agak kurang berpengalaman, iaitu tempoh pengajaran, tempoh berkhidmatnya adalah kurang daripada 5 tahun, manakala guru yang lebih berpengalaman dikategorikan sebagai guru yang berpengalaman ialah berkhidmat lebih daripada 5 tahun di dalam subjek yang dia orang ajar lah. Jadi kita dapati bahawa terdapat hubungan positif yang signifikan dan juga kuat antara kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM dengan pengetahuan pada kadar R ni ialah 0.78 dan juga R pada 0.73. Manakala untuk sikap hubungan antara kesediaan dengan sikap guru dalam terhadap pendidikan STEM ialah pada R ialah 0.85 dan juga 0.75 bagi kedua-dua kategori tersebut. Okey, dapatan kajian tahap pengetahuan guru STEM Sekolah Pusat adalah tinggi pada nilai M ialah 3.70. Ini menunjukkan guru ini mempunyai pengetahuan yang tinggi dalam pendidikan finansi, ciri-ciri dan juga teori yang berkaitan dengan pendidikan STEM. Definisi dan ciri-ciri ini kita tanya di dalam soal selidik yang kita edarkan lah. Dapat ini selari dengan kajian Nurfatiha dan Diana yang mengatakan bahawa pengetahuan guru semakin meningkat disebabkan pendedahan yang dibuat oleh Jabatan Pendidikan pada masa kini serta guru perlu mengetahui bagaimana pendidikan STEM dilaksanakan di dalam bilik darjah. Dapatan kajian juga merujuk kepada tahap sikap guru Sekolah Pesisir ia adalah tinggi dan dianggap positif ialah 3.91 selari dengan kajian juga Nur Fatiha juga Nur Arzilina pada tahun 2015 yang mengatakan guru yang mempunyai sikap positif akan berusaha untuk menjayakan pendidikan STEM walaupun kelekapan infrastruktur sekolah adalah terhad. Seterusnya, tahap kesediaan guru STEM Sekolah Pesisir Pantai melaksanakan pendidikan STEM adalah pada tahap yang sederhana. Ini kumpulan guru kurang bersedia melaksanakan pendidikan STEM di sekolah. Kebatan ini selari dengan kajian oleh Nur Fatiah dan Nur Diana dan juga kajian, tahu nak baca ni, Kof Akram 2018 dengan Sairah 2015 yang mengatakan bahawa kesediaan guru dalam melaksanakan pendidikan STEM masih berada di tahap yang sederhana. Perkara ini berlaku disebabkan oleh guru masih selesa menggunakan kaedah pengajaran yang tidak dikaitkan dengan pendidikan STEM. Walaupun guru mempunyai kesedaran yang tinggi tentang kepentingan pendidikan STEM, namun pengetahuan guru dalam mengintegrasikan keempat-empat komponen STEM dalam PDP adalah terhad. Okey, analisis Korea Pearson mendapati sebagaimana tadilah, hubungan positif yang signifikan dan kuat antara pengetahuan guru dengan kesediaan melaksanakan pendidikan STEM menurut Habit 2004 antara faktor yang meningkatkan tahap kemampuan guru dalam melaksanakan inovasi pembelajaran ialah pengetahuan dan juga kemahiran. Dapatan kajian Pearson and Pearson 2017 menunjukkan bahawa pengetahuan kandungan guru merupakan faktor yang boleh membatasi keberkesanan seorang guru STEM di dalam pendidikan STEM.
Guerrero 2012, pengetahuan tentang pendidikan setiap adalah pengetahuan khusus yang digunakan dalam untuk merancang dan melaksanakan suatu PDP secara efektif. Justru pengetahuan guru perlu dipentingkan dengan menggandakan lebih banyak khusus profesionalisme yang berkaitan dengan STEM bagi menambahkan keyakinan guru untuk melaksanakan pendidikan STEM. Guru yang punya sikap positif terhadap pendidikan STEM cenderung untuk mendapat manfaat daripada pengajaran STEM secara bersepadu. Sementara guru yang punya sikap negatif terhadap pendidikan STEM cenderung untuk ke arah menghindari pengajaran bersepadu ini. Transformasi sikap guru terhadap pendidikan STEM menentukan tahap perubahan amalan pengajaran guru. Jadi seterusnya, pengetahuan dan sikap mempunyai hubungan positif yang kuat bagi guru yang kurang berpengalaman dan juga guru yang berpengalaman masing-masing. Namun guru kurang berpengalaman lebih memerlukan kursus dan latihan pembangunan profesionalisme berbanding guru berpengalaman. Menurut Ngen et al. 2020, pengalaman adalah percubaan yang berjaya dalam melaksanakan suatu kursus. Semakin banyak pengalaman seorang guru, semakin tinggi tahap kesediaan guru tersebut melaksanakan PDP. Derlin dengan Hammond et al. 2013. Kajian Madani dengan Forawi 2009 berarti bahawa guru berpengalaman lebih mudah mempraktikkan pendidikan STEM berbanding guru yang kurang berpengalaman. Jadi rumusan secara keseluruhannya, kajian ini menunjukkan bahawa kesediaan guru merupakan aspek utama dalam melaksanakan pendidikan STEM. Pengetahuan dan sikap, pengetahuan, sikap dan juga pengalaman guru mempunyai hubungan positif yang kuat dalam aspek kesediaan guru melaksanakan pendidikan STEM. Oleh itu, guru sekolah pesisir perlu didedahkan dengan pengetahuan tentang pendidikan STEM melalui kursus bengkel dan juga latihan peningkatan profesionalisme bagi meningkatkan lagi tahap kesediaan guru untuk melaksanakan pendidikan STEM. Jadi setakat itu, terima kasih. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih Dr. Syamsuddin Muhammad. Okey, menarik tentang guru STEM di sekolah pesisir pantai. Okey, adakah apa-apa soalan daripada hadirin yang hadir? Ada apa-apa soalan ke kepada Dr. Syamsuddin? Assalamualaikum, Doktor. Ya, Doktor. Salam. Okey. Saya nak tanya pendapat saja. Tahniahlah atas pembentangan tadi, dan kita lihat memang tahap kesediaan guru tu amat pentinglah. Maksudnya kalau guru tak mahir memang dia tak boleh nak mengajar lah kan STEM ni. Cuma saya nak tanya pandangan Doktor. Dari segi murid di sekolah, okay, kalau kita lihat sekarang ni kebanyakan sekolah kita kekurangan murid yang minatkan STEM ni. Jadi kalau ada saranan daripada doktor atau pihak IPG sendiri, bagaimana kita nak meningkatkan minat murid ni supaya, sebab kebanyakannya awal-awal naik je form 4 tu semua pakat tolak kelas STEM ni. Ya, doktor. Salah satu meretik daripada pertanyaan bagaimana kita nak meningkatkan menarik minat pelajar terhadap STEM ialah retik daripada kajian saya ni. Jadi pihak IPG sekarang telah melaksanakan satu Carnival STEM. Dia melaksanakan Carnival STEM yang bermula pada 1 September sehingga 13 Oktober. Yang kita bukakan penyertaan kepada keseluruhan sekolah-sekolah di bawah program pendidikan pesisir pantai. Itu program 4P yang dimiliki oleh IPG Kampus Kota Baru sekarang ini, dan kita sedang mendapat sambutan yang cukup hangatlah dalam kalangan. Jadi saya tadi saya tak nampaklah dari segi bagaimana pelajar tu agak kurang berminat, tapi sambutan yang diperolehi daripada Carnival yang kita sedang berlangsung sekarang ini cukup menarik. Cuma kita kekurangan peruntukan, jadi kita menhadkan penyertaan daripada sesebuah sekolah tu adalah hanya satu penyertaan saja. Jadi daripada STEM, daripada Carnival tu, kita telah buat beberapa aktiviti yang berkaitan, terutama satunya, dua kategori lah, sekolah rendah dan Google SK dan juga sekolah SMK, melibatkan kuis sains, kuis matematik sekolah rendah dan juga kuis matematik sekolah menengah, kuis sains sekolah rendah dengan kuis sains sekolah menengah. Dan juga kita buat satu lagi yang menarik ialah West Scientific Art, iaitu kita supaya pelajar tu mengambil bahan-bahan yang terbuang, bagaimana ia nak merubahkan bahan yang terbuang tu menjadi suatu bahan yang
saintifik, seni yang saintifik yang berguna selepas itu. Yang terbarulah. Dan juga kita meluatkan, melaksanakan ialah PBL, Project Based Learning. Di kalangan pelajar secara berpasangan lah, maksudnya dia akan masuk menyertai dalam kempur, dalam tiga orang untuk satu kumpulan, untuk sebuah sekolah. Jadi PBL tu ialah rentitan daripada kalau yang sekolah di bawah TS25 tu saya tak ada masalah sebab itu melibatkan KMR. Jadi kita nak benda yang baru dia buat. Maksudnya PBL benda yang baru. Jangan ambil yang benda yang telah dibuat. Tapi cuma dia akan buat yang barulah. Jadi saya rasa setakat ni sambutan di sekolah pesisir pantai dari kalangan pelajar dan juga guru-guru tu cukup menariklah dengan pelaksanaan STEM. Dan juga saya tengok juga GPN Kelantan juga melaksanakan Cadaver STEM yang disanakan. Saya rasa masih berlangsung sekarang ni. Jadi saya rasa macam itulah Dr. Ana. Cuma saya kata kalau nak menarik segi minat ya, seorang guru lah, guru-guru yang melibatkan, ya guru yang terlibat dengan subjek-subjek STEM iaitu melibatkan sains dan guru matematik lah biasanya kita tengok di sekolah. Kalau sekolah rendah tu biasanya RBT lah kita ada kan. Pada sekolah menengah tu melibatkan sains tooling dan juga melibatkan matematik sama ada model math ataupun ad math. Maka gurulah sebenarnya untuk bagaimana guru kita, guru kita sebagai seorang guru, kita nak bagaimana kita attack pelajar tu bagaimana supaya dia boleh menggunakan STEM. Jadi kita biasanya banyak pada projek melibatkan berkaitan dengan STEM ni. Kita projek kita buat ialah berkaitan dengan project based learning. Saya nak share satu kajian yang saya buat di pada tahun 2019 kepada pelajar-pelajar tahun 6. Selepas masa tu ada lagi UPSR, selepas dia orang tamat UPSR, jadi dia orang tidak ada kerja pada masa tu, hanya berada di sekolah, semata-mata berada di sekolah. Jadi saya buat project based learning di sekolah SK Sering ni, di dekat berhampiran dengan IPG ni. Project belakang ni saya laksanakan selama 2 hari sahaja dan kita buatnya projek berkaitan dengan model rumah untuk pelajar untuk penempatan sementara banjir. Jadi kita bawa dia punya konsep matematik yang dia pelajar dari segi ukuran, dari segi dia punya unit dia semua tu untuk dia guna balik dalam proses bagaimana dia melukis pelan rumah. Lepas tu daripada plan tu dia nak convert kepada model. Masa itulah pelajar akan menggunakan dia punya kemahiran dia. Jadi saya rasa pada masa tu kita bimbing bahawa pelajar ni dia tak pandai. Bagaimana dia nak convert daripada plan rumah, saiz pada plan tu kepada model. Jadi masa itulah kita bimbing dia untuk dia orang buat. Dan dalam masa 2 hari kami mendapat suatu model rumah yang cukup menarik lah. Hanya 2 hari sahaja. Jadi saya rasa pelajar cukup berminat apabila kita berkaitan dengan ia ada projek bulan ni sebagaimana yang TS25 sekarang ni kita laksanakan KMR. Saya rasa itu saja Dr. Nana. Menjawab ke? Okey, terima kasih Doktor. Okey. Ya, saya pun setuju juga. Saya rasa memang berkait sebenarnya di antara minat pelajar dengan guru tu kan. Kalau kata guru tu dia lebih berinovasi, kreatif kan. Jadi pelajar pun berminat lah orang kata. Ada soalan lagi ke? Kalau tak ada saya nak tanya satu soalan tentang tadi doktor ada share dapatan kan. Daripada dapatan kajian tu menunjukkan bahawa daripada segi pengetahuan dan juga sikap guru sekolah di sekolah pesisir pantai tu tinggi kan. Maksud dia tak ada masalah daripada segi pengetahuan dan juga sikap diorang. Tetapi daripada segi kesediaan tu dia di tahap yang sederhana kan dapatan tadi. Jadi daripada dapatan tersebut apakah yang doktor rasa kita boleh buat untuk memastikan bahawa guru di sekolah pesisir pantai ni maksudnya lebih bersedia lah. Diorang dah ada pengetahuan kan, pengetahuan diorang dah tinggi tentang STEM, sikap pun dah tinggi, tapi diorang tak bersedia. Kenapa macam tu kan? Jadi saya rasa macam ni doktor, doktor moderator, saya rasa dia orang sebenarnya guru-guru ni kita rasa pada realitinya kita tengok guru ni ialah dia lebih berada dalam zoom selesa. Dia bermaksud dia mengajar mengikut kaedah tradisional yang biasa. Walaupun perlu ditekankan bahawa
apabila guru melibatkan guru STEM, dia perlu adalah melibatkan pelaksana pendidikan STEM. Sebab itu adalah target dalam kita dalam PPPM. Tapi bagaimana itu bergantung pada sikap guru lah. Sikap guru, walaupun sikap dia dah lebih dalam terhadap pendidikan STEM, cuma sikap dia untuk melaksanakan pendidikan STEM, saya rasa dia masih belum bersedia. Saya rasa keyakinan dia tu saya tak tahu segi macam mana, kita tengok. Cuma kesediaan tu dia, kita tengok dia ada pada tahap yang sederhana. Jadi peranan sebagai saya lah, peranan sebagai pentadbir sekolah tu pentinglah untuk mempengaruhi atau memberi satu tekanan kepada guru-guru STEM ni supaya ia melaksanakan pendidikan STEM kepada murid-murid, supaya golongan-golongan pelajar-pelajar murid-murid di sisi pantai ni saya rasa agak ketinggalan lah kalau kita tidak melaksanakan pendidikan STEM. Sebab kita rasa walaupun kita pada dasarnya, kalau orang kata kepada dasarnya guru pelajar-pelajar pendidikan STEM pada level yang rendah ataupun pada level yang sederhana, saya rasa benda tu kita rasa walaupun pelajar tu punya akademik dia mungkin agak rendah, tapi apabila kita melaksanakan pendidikan STEM, saya rasa benda ni akan menjadi satu satu booster lah baru untuk pelajar tu memenyaki bidang STEM tu. Dan sebagaimana saya katakan tadi bahawa saya buat di sekolah, macam di sekolah sering tadi saya buat projek Berselin itu, saya bukannya yang ambil pelajar-pelajar yang kelas yang pandai. Saya hanya ambil kelas 2 di belakang. Saya nak tengoklah dia punya pelajar yang 2 kelas di belakang ni sedia maklumlah, sebab biasa kalau dulu di sekolah rendah ni dia streaming kelas. Jadi 2 kelas belakang ni pelajar-pelajar yang agak di segi akademik ni agak kurang lah. Jadi saya nak ambil pelajar-pelajar yang kekurangan akademik tu, bagaimana dia nak apply ilmu yang dia dapat, yang dia pelajari daripada tahun 1 sehingga tahun 6 untuk dilaksanakan dalam projek based learning. Saya rasa itu bergantung pada seorang guru lah. Jadi pihak pentadbir amat pentinglah memainkan peranan untuk memberi satu galakan kepada guru-guru supaya melaksanakan pendidikan STEM. Itu doktor. Betul, saya rasa apa dapatan daripada kajian ni orang kata satu permulaan yang baik lah kan. Mungkin daripada dapatan ni kita dapat tahu bahawa guru masih belum bersedia, walaupun dia orang punya pengetahuan dan juga sikap terhadap STEM tu tinggi kan. Jadi mungkin boleh ambil tindakan susulan daripada dapatan kajian ni untuk macam mana pula nak memastikan bahawa guru-guru STEM ni bersedia, terutamanya di sekolah pesisir pantai ni lah kan. In future boleh di apa extend lagi research ni kan. So ada apa-apa lagi soalan mahu ditujukan kepada Dr. Syamsuddin? Ataupun mungkin sebab kerana ini Dr. Syamsuddin merupakan peserta kita yang terakhir lah, pembentang yang terakhir. Mungkin ada yang nak share ke pengalaman ke ataupun yang nak tanya apa-apa soalan lah sebelum kita tutup majlis ni. Dr. Farah katanya ada soalan dekat YouTube. YouTube. Saya tengok ada soalan di YouTube. Kan tengok kat YouTube. Ada kat YouTube. Kat mana ni? Tengok ni nak tanya saya ni. Boleh kat mana nak tengok dia punya ni? Sekejap. Cik Zul tolong baca, Cik Zul. Boleh ni ke? Boleh bacakan ke? Siapa yang? Kalau saya tolong bacakan boleh? Boleh. Ya. Soalannya berbunyi, bagaimana hubungan ujian psikometrik dengan kemasukan murid ke bidang STEM? Gitu soalannya. Bagaimana hubungan ujian psikometrik dengan kemasukan murid ke bidang STEM? Saya nak relate macam mana? Sebab nak masuk STEM tu dia orang kena buat ujian kan? Ujian psikometrik kan? Asalnya. So sebab tu dia tanya apa nak relate hubungan dia tu antara ujian psikometrik dengan Adakah ujian psikometrik ini dilaksanakan sebelum pelajar, kalau melibatkan sekolah rendah sebelum masuk tahun 1? Ataupun dilaksanakan dalam tempoh tahun 1 apa sehingga tahun 6? Kalau di sekolah rendah mungkin kita berlakunya ujian psikometrik dari proses pada di peringkat sekolah rendah untuk masuk kepada sekolah menengah. Semua saya tak jelas. Boleh saya respon?
Boleh. Ya. Okey. So saya ada terlibat sedikitlah di peringkat sekolah saya mengenai ujian psikometrik ni. So kalau di peringkat sekolah menengah memang ujian psikometrik setiap tingkatan dibuat. Maksudnya sekali berkadar 1, 2, 3, 4, 5 dia akan buat ujian psikometrik. Dan untuk contoh daripada tingkatan 3 nak pergi ke tingkatan 4 tu memang salah satu item yang kita ambil untuk kita pilih pelajar untuk masuk ke dalam kelas sains tulen terutamanya adalah berdasarkan psikometrik dia. So kalau psikometrik pelajar itu dia punya adalah dia punya elemen-elemen tu, kalau dia punya psikometrik dia dari segi saintifiknya tinggi, baru disokong pula dengan data-data daripada peperiksaan, pentaksiran dan sebagainya, baru pelajar itu dibenarkan untuk masuk ke aliran sains tulen. Kalau tidak memang mereka terpaksa memilih bidang-bidang ataupun aliran yang lain bersesuaian dengan psikometrik mereka. Jadi psikometrik ini hanya untuk untuk sains tulen lah, untuk pemula, untuk tingkat 4 dan 5. Tak semestinya, maksudnya macam saya jelaskan tadi, setiap tingkatan dia akan buat psikometrik dan sebenarnya dia membantu pelajar dan membantu ibu bapa juga sebenarnya. Sebab kadang-kadang ibu bapa dia tak tahu apa kelebihan anak dia, apa kekurangan anak dia. So bila dia tahu anaknya daripada tingkatan satu tu, oh anak aku ni lebih kepada interpersonal, maksudnya dia suka bercakap dan sebagainya. So dari segi saintifik dia kurang. So bila dia naik dan bila dia pergi ke tingkatan 4 dan 5 dia mungkin lebih sesuai masuk ke aliran yang memerlukan dia ekspres perkataan, bersyarah dan sebagainya. Kita kesan awal lah, pengesanan awal untuk tengok kepada minat pelajar tu, dia punya cenderung minat dia ke arah mana. Ya, betul. Kadang-kadang sebab kadang-kadang ialah mungkin ada ibu bapa yang force paksa, okey awak anak kena masuk kelas lain je ataupun anak kena masuk kelas ni je, dah tak nak dah kelas-kelas yang sastra-sastra, nak kena masuk kelas lain je. Tapi dari segi psikometrik dan keupayaan pelajar tu tak ada. So kadang-kadang masalah juga kat situ. Okey, terima kasih cikgu. Kecenderungan lah kan, dia nak tengok daripada kecenderungan pelajar tu. Ada lagi ke soalan dekat dalam tu? Saya tak buka yang ya dok, daripada PPD Jeli. PPD Jeli, betul? Ada soalan ke? Ya cikgu, teruskan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi. Saya nak share bagaimana ada pemilihan package. Soalan dekat dalam tu sudah. Ya, teruskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam tengah hari lah. Okey, berkenaan dengan package package 10 ni, saya salah daripada PPD Jeli. Okey, soalan ke? Bukan Kak, doktor, saya nak kongsi tentang pemilihan package STEM. Okey. Okey. Boleh tak saya share bagaimana pemilihan package STEM untuk apa tu package STEM di tingkat tempat? Okey. Terima kasih. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk perkongsian, bagi pemilihan pakej STEM tingkat tempat ni dia ada 3 aliran. Pakej STEM A, STEM B dan STEM C. STEM A ni ada meliputi sains tulen. Okey, sains tulen bermaksud kimia, fizik, bio lah. Okey, dan MMAT tu wajib lah. Okey, untuk STEM B, kita akan ambil dua mata pelajaran sains tulen, sama ada kimia fizik, bio fizik ataupun kimia bio plus dengan MMAT. Wajib MMAT tu wajib dan sekolah boleh tambah dengan mana-mana sekurang-kurangnya satu atau dua mata pelajaran sains gunaan, sama ada fizik atau perniagaan dan sebagainya. Okey, untuk PKB. Okey, untuk PKC dia ada dua, C1 dengan C2. C1 adalah melibatkan sains teknologi. Maksud dia C1 ni dia tidak melibatkan sains tulen. Package STEM C1 dia tak ada sains tulen, dia melibatkan sains teknologi. Contohnya
melibatkan MPV, iaitu hiasan dalaman. Dia ada 14 kriteria tu. Sains teknologi. Sains teknologi ni melibatkan macam sains sukan, sains rumah tangga, dan ada berapa pakej dia lagi. Jadi di situ sekolah akan ambil mata pelajaran teras bersama dengan sekurang-kurangnya dua mata pelajaran sains teknologi. Okey, C2 melibatkan vocational. Mata pelajaran teras dan vocational yang melibatkan macam teknologi vocational lah, subjek-subjek vocational sekurang-kurangnya satu. Itu bagaimana pemilihan ke package STEM tiap tempat. Okey, macam mana kita nak pilih itu berdasarkan pertama, kalau dulu kita melibatkan peperiksaan dalaman sekolah termasuk PT3 daripada tingkatan 1 sampailah tingkatan 3. Okey, kemudian begitu juga PBD dia daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 3 dan psikometri. Jadi elemen-elemen itulah yang akan kita rangkum dan kita akan bagi satu perskoran pada pelajar berkenaan untuk pemilihan ke aliran STEM. Dan sambil itu kita dapat nasihatlah, kalau mereka bersetuju, ada pelajar yang tidak memenuhi tapi berminat, kita akan tawarkan juga kepada pelajar berkenaan bersama dengan tawaran kepada ibu bapa, penjelasan kepada ibu bapa. Itulah untuk makluman semualah. Bagaimana pemilihan Pakistan ke tingkat tempat lah biasanya. Okey, itu saja. Minta maaf lah ganggu. Terima kasih tuan. Terima kasih tuan. Ya, terima kasih banyak-banyak. Kita pun dapat ilmu barulah juga ya. Ada tiga bahagian ya. STEM A, B, C yang seperti dimaklumkan tadi kan. Untuk tingkatan 4. Okey. Terima kasih. Ada lagi ke soalan? Daripada tu ada lagi ke daripada YouTube? Tak ada dah eh? Okay. So kalau tak ada apa-apa, kita dah di penghujung dia dah. Sebab Dr. Syamsuddin adalah pembentang kita yang terakhir. Puan Farah. Ya. Ada satu lagi soalan. Ya. Okay, saya bacakan. Apakah solusi untuk meningkatkan penyertaan murid dalam STEM? Okey. Ramai berminat dengan STEM ni eh. Ya. Okey. Teruskan Dr. Syamsuddin rasanya. Saya rasa soalan-soalan daripada puan tadi saya rasa lebih kurang dengan soalan Dr. Nahana, saya rasa dah. Betul ke? Penyertaan. Bagaimana penyertaan? Minat juga saya tengok. Cuma isu yang kita hadapi sekarang ialah bagaimana kita nak memenuhi dasar, sebagaimana dasar yang di dasar negara pendidikan kita yang nak kepada 60-40, bermakna 60 sains kepada 40 sastra. Walau bagaimanapun kita masih tidak mencapai pada dasar itulah, pada peratusan dasar tersebut. Jadi saya rasa mungkin berlaku tak tahu macam mana kita punya berlaku kesnya semacam ini di peringkat pendidikan pendidikan negara kita pada sekarang ini. Cuma bergantung kepada saya kata sebenarnya guru sebenarnya memainkan peranan yang cukup penting untuk menarik minat pelajar, sebab pelajar biasanya mental block biasanya. Kalau pelajar ni saya tahu, kalau saya pernah berada di sekolah, dia mental block dah. Apabila dia masuk kepada sekolah menengah, dia dah set dah dia punya mental block dia tu dah. Matematik, admit ni sukarlah, macam-macam sains, fizik, kimia, bio ni sains tulisnya cukup payahlah, dengan ditambah dengan sogokan-sogokan rakan-rakan sejawat tu yang menyebabkan dia orang jadi rasa dia punya minat untuk ke arah pendidikan STEM ni agak menurun lah saya rasa. Jadi tugas sebagai kita sebagai seorang guru, sebagai seorang pendidik, maksudnya didikan ataupun desakan awal kita beri di peringkat sekolah rendah lagi lah, supaya pada apabila dia masuk pada peringkat sekolah menengah, benda tu dia boleh bawa lah maksudnya. Jadi sebab itulah kita kata pelaksanaan pendidikan STEM tu mesti berlaku di peringkat sekolah rendah lagi, supaya benda ni akan dibawa kepada peringkat sekolah menengah. Bolehkah? Okey, terima kasih cikgu. Okey, kita rehat sekejap.
Oh, tutup. Tutup dulu. Tutup dulu. Maksud dia ni tutup tutup sesi ke macam mana? Okey. Ada, okey. So kita dah sampailah di penghujung dia, alhamdulillah. Terima kasih kepada semua yang meluangkan masa pada hari ini. InsyaAllah semoga semuanya dihitung sebagai amal soleh. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah dan yang lemah itu daripada diri saya sendiri. Untuk itu kita akhiri sesi ini dengan surah Al-As dan juga tasbih kafarah. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum dan kalau ada rezeki kita jumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih ya. Bolehkah kita ambil sesi gambar dulu sekejap sebelum kita end session ni? Okay, terima kasih. Kenangan. Okey, terima kasih. Alright, okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Sampai jumpa.